pakai boxi masing-masingnya blend box. Ni boxi. Okey, nak buka yang mana dulu? Kita Mau pula lah, mau pula. Kita dah tag nama dah. Mau dulu. Mana dapat yang mana? Mana dapat yang mana? Mana pak yang ni? Okey, Junaid dapat yang Mia ni. Yang apa? Yang ni, kau tahu tak? Ha. Okey. Aku nak dapat buka. semua. Tolong kamu buka ya. Buka ni. Kita buka apa? Ha. Lepas tu kita tengok apakah dalam dia ada. Apa tu? Oh, kita mau tanya-tanya pandai sana dulu. Siapa? Oh, kita ada tu. Apakah mau buka? Kita tengok ya. Okey. Apa ini? Apa ni? Oh my god. Dia dah Oh, ibu kita kena. Yang ni. Hari tu sebelum kita nak buat video tu kan, kita nak tanya dekat apa, mak kita kata Dapat nak yang pilih ni. yang mana, nak yang dia kata nak yang ini. Lepas tu dapat. Ya nak tunjuk. Dapat. Comel. Apa jawab? Mau dapat yang Dengan dia pasang. Dia punya bawah ni pasang. aku tahu aku tak nak pasang. Okey, kau pula. Okey, Macam kau mana? buka lah. Ih, comelnya macam dapat. Okey, aku nak yang... Aku nak yang ni je. Aku nak yang mana? Mana? Aku pula apa ni? Aku nak yang ni. Tujuh anak Ni kita. dengan ni. Satu. Ni. Aku nak semua dapat. Mancing lah semua dapat. Malah dapat adil lah. Nak tolong aku buka? Tak nak. Tak itu dulu. Kau duduk belakang sikit boleh tak? Kau tak dapat tau. Kau ni jom. Mantap. Mantap kau. Mantap tu kalau ada garis. Ini tak ada garis. Sebab warna apa? Tunjuk. Wah, bukan kata. Kau nak sebab warna apa je ni? Lina dapat Luna. Tapi sayang dapat peluang. Tapi mak kita yang nak, okey tak apa. Okey tak apa. Ini buat Mawar atau ibu? Lo dapat sama. Alah ni apa sama? Dapat sama? Tangan dia dah wangi tau. Sebelum buat video dia dah pakai sabun apa semua tau. Tapi dapat tetap yang sama. Kau tengok ni dapat. Tak nak, aku tak nak ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tiap dulu bismillahirrahmanirrahim. Semoga aku nak dapat yang biru dengan hijau dengan yang secret ni. Kalau tak dapat lah. Nanti aku nak baca lain tadi. Oh, tengok aku dapat satu tangan. Dapat satu tangan. Apakah di dalam ni ada? Siapa nak? Din. Anak. Apakah dalam ni? Wah! Pink! Warna pink. Aku nak, boleh tak bertukar? Tak boleh. Aku nak. Okey, kita dapat Mia. Mawar nak. Tapi aku tak nak. Malah rugilah aku. Aku rasa rugi. Aku tak nak yang dapat ni. Aku nak dapat yang ni. Tapi tak apalah. Tak apalah. Mak aku. Rezeki. Rezeki. Sanggup mak aku. Ni tunjuk korang punya masing-masing. Macam mana keadaan? Jentik lagi. Jentik. Wah, ya jentik memang. Nanti Ayam ayam macam dapat. gini. Laki ayam macam gini. Okey, aku tunjuklah dua sebab sama kan. Tada. Ha. Tada. Ni apa ni lah. Dia punya ni. Okey, Ni aku aku tak nak punya patung. bertukar lah. Ni aku punya patung. Okey, aku rasa aku tak nak lah bertukar benda ni. Aku nak bagi lah. Sebab sama je. Alah, yang penting comel eh. Yang penting dia cuma lah. Comel. Okey, kalau... Kau tengok ni, potong terbang. Okey, yang cardnya... Aci. Yang card, kau nak tengok sangat card kan? Nah, ni card dia. Ada satu yang ini dia yang beruang tadi. Ini tu beruang. Kalau yang ini Dia punya Mia. Tak, yang ni apa ni? Nama dia? Secret.
Secret kau. Kat sini. Kau tengok dia potong pun terbang. Aku ingatkan dapat secret lah tadi. Tapi aku dah tengok tau. Masa apa, aku scroll YouTube dan katanya yang secret ni adalah yang secret ni adalah tak silap aku princess. Tahu lah. Sebab aku tengok kan macam mahkota dekat dalam ni. Mahkota kan? Kau puasa? Aku nak sangat. Ya, aku rasa princess lah. Kan? Tapi aku tu ringin sangat. Aku nak dapat ni. Dah lah, itu je lah video kita kali ni. Macam biasa korang akan like, subscribe, follow, share dan komen juga. Dan apa kita punya subscriber dah 37. Tapi kalau apa ada peluang tak? Kau tengok ni buang pun macam gini. Ni nak tengok belakang tak? Ni belakang dia comel. Tengok ni belakang je. Lepas ni lagi comel. Okey dah, aku rasa dah apa? Dah 6 minit. Kejap gila weh. Weh, kau tengok ni. Kau tengok ni. Nak buat macam ni ya? Kau cuba buang muka kau yang betul sikit. Yang apa gigi tongkol satu. Masa tu kan. Kejut cuba. Cuba warna apa? Aku bagi. Dia boleh lah. Oh, aku dah. Ganjal lah. Ingatkan siapa lah mak tua ni. Aku ingatkan. Cuba warna apa? Orang siapa yang datang. Ini. Rupanya dia. Warna apa? Warna Nanti apa pun jam dongeng. dia? Cuba warna apa jam Aku dia? tak boleh buat. Dia lah. Betul aku tak Warna buat apa jam ni? Kakak. Dia duk. Dia bunyi. Aku tak boleh buat apa-apa. Dan itu je lah video kita kali ni. Macam biasa kau akan like, subscribe, follow, share dan komen juga. Yang dah 3 subscriber kita akan tukar badan yang terbaik. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku nak kemas bayi. Bye.